Bangsa Melayu adalah merupakan bangsa Bangsa Islam Kenapa saya kata begitu? Hmm. Pertama dia kalau sekiranya kita melihat Di antara bangsa-bangsa Islam ini Mereka menjadikan bahasa Arab sebagai bahasa teras Kepada masyarakat mereka atau kepada hukum mereka Kalau sekiranya kita melihat orang Arab Orang Arab yang ada sekarang Sebenarnya bukan semua itu orang Arab Yang orang Arab betul itu Yang dulu dekat semua tanah Arab Bila kita pergi ke sebelah Mesir bukan orang Arab Mesir orang Kipti Bila kita pergi ke sebelah Sudan Sudan pun bukan orang Arab Asal pun bukan orang Arab Ethiopia Ethiopia bukan orang Arab pun Banyak negara di Afrika itu bukan negara Arab Bukan orang Arab dan tidak bertutur menggunakan bangsa Arab Kalau kita pergi ke sebelah Libya kan, Ada empat negara yang dikenali sebagai negara barbar Libya, Tunisia, Algeria kan, dan juga Morocco, sorry, lima Moroko dan juga Mauritania. Itu dulu bangsa itu dipanggil sebagai bangsa barbar. -bar. Mereka bertutur menggunakan bahasa mereka. Menulis menggunakan tulisan mereka. Tetapi asalnya mereka menjadi bangsa Arab dan bertutur menggunakan bahasa bahasa Arab. Jadi mana-mana bangsa, yang mana-mana bangsa dia akan ambil bahasa Arab ini sebagai teras kepada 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 bahasa mereka. Begitulah juga apa yang berlaku kepada bangsa Melayu. Bila kita sebut Melayu, dia merujuk kepada orang Melayu, dia merujuk kepada orang Jawa, dia merujuk kepada orang Banca, dia merujuk kepada orang Rawa, dia merujuk kepada suku Mendeling, dia merujuk kepada orang Riau, dia merujuk kepada orang Capa, dia merujuk kepada orang Aceh, dia merujuk kepada suku Toraja, dia merujuk kepada suku Makassar, dia merujuk kepada suku Bugis, dia merujuk kepada Ternate, dia merujuk kepada Tujori, dia merujuk kepada banyak lagi rumpun-rumpun Melayu yang kalau sekiranya kita senaraikan kan, jumlah berpuluh-puluh rumpun dan setiap rumpun mempunyai bahasa sendiri dan mempunyai bahasa sendiri ketika mana orang Melayu kuat berpegang kepada Hindu dan Buddha pada masa itu sebenarnya bahasa pertuturan orang Melayu kan, apabila kita nak bercakap dengan sesama Melayu yang berbagai rumpun berbagai bahasa kita guna bahasa Jawa dan bahasa Jawa dulu adalah merupakan bahasa agama itu dan bukan agama muda dulu. Eh? Sebab itu kalau sekali kita melihat istilah-istilah dalam Jawa ni banyak istilah-istilah itu -istilah merujuk kepada istilah-istilah Sanskrit. Tetapi akhirnya berlaku satu perubahan yang cukup luar biasa. Selama berkurun-kurun orang Melayu dia perkasakan bahasa Melayu. Bahasa Melayu itu adalah merupakan bahasa yang sangat terpencil. Eh, bahasa yang tidak digunakan oleh ramai orang kerana bahasa dia terlalu ringkas dan mudah eh? dan bukan bahasa peradaban pada masa itu peradaban lain dulu ditulis menggunakan bahasa Jawa ataupun bahasa-bahasa dia lah. eh? jadi bila orang boleh bertutur menggunakan bahasa Jawa itu dianggap sebagai orang yang hebat di Nusantara dulu ini cerita kurun mungkin kurun ke kurun kelima dan sebagainya tetapi satu benda yang dilakukan oleh ulama-ulama dulu adalah mereka ambil bahasa Melayu kemudian mereka masukkan banyak perkataan Arab dalam bahasa Melayu. Kalau sekiranya tuan-tuan perhatikan, salah satu kunci kenapa orang Melayu mudah membaca Al-Quran adalah disebabkan oleh kerana lidah dia telah terbiasa dengan perkataan-perkataan Arab. Dan benda ini bukan berlaku tiba-tiba ataupun sembrono tetapi adalah merupakan sesuatu yang dirancang oleh ulama-ulama dulu -ulama Untuk menjadi satu ciri baru Dan kepada rumpun ini Apabila mereka faham Islam Kalau sebenarnya kita melihat bahasa Melayu Contoh macam perkataan Perkataan yang ada dalam bahasa Melayu Masjid itu bahasa Melayu Sejadah kita duduk atas sejadah bahasa Melayu Kita pakai jubah Jubah bahasa Melayu Kita pakai kopiah Kopiah bahasa Melayu Kita solat Solat bahasa Melayu Ada imam Imam bahasa makmum makmum bahasa Melayu apabila kami sini kata kata kita nak bermusyarat bermusyarat itu sendiri adalah bukan sorry semua itu adalah perkataan kata Arab bahasa Melayu yang asal dari Arab musyarat itu kata Arab kita pergi madrasah madrasah bahasa Arab dulu kita tak belajar matematik kita belajar ilmu hisab ilmu hisab ilmu bahasa Arab hisab bahasa Arab dulu kita tak belajar geografi kita belajar ilmu alam ilmu bahasa Arab bila kita belajar salat kita masuk ke makmal Makmal bahasa Arab ya, kemudian kita tak belajar sejarah Kita belajar tawarih Dan ya, tawarih itu adalah bukan bahasa Arab Atau petarih Tarih itu bahasa Bahasa Arab Dan ya, keturunan kita kita bagi nasab Nasab itu bahasa Arab ya, ayah dan umat kita pun kita dah boleh panggil api dan juga bumi itu semua itu adalah merupakan bahasa Arab Perkampungan kita kita panggil Korea Korea itu bahasa besar sikit pada Korea kita panggil mukim mukim itu bahasa Arab besar pada mukim ada daerah daerah itu adalah bukan bahasa Arab daripada daerah itu bercantum daerah jadi satu wilayah yang besar wilayah itu bahasa Arab wilayah-wilayah bercantum membentuk daulat, daulah bahasa Arab jadi cuma bayangkan betapa banyak ada keadaan keadaan Arab yang kita gunakan hari-hari dalam -hari, kita sedang dan perkataan-perkataan itu akhirnya membentuk satu bahasa dan itulah bahasa Melayu Dan bahasa Melayu ni akhirnya Dia berkembang daripada satu tahap Satu tahap, satu tahap, satu tahap Sehingga akhirnya menjadi ciri kepada orang Orang Islam Di rantau ini Mereka meninggalkan bahasa Banjar Mereka meninggalkan bahasa Jawa Mereka meninggalkan bahasa-bahasa mereka kan? Dan ambil bahasa Melayu Jadi bahasa Melayu itu menjadi ciri Dan kepada bangsa ini sama juga satu lagi kalau sekiranya kita melihat kepada tulisan apa tulisan orang di Nusantara? Dulu kita menulis menggunakan tulisan-tulisan yang sama-sama atau hampir-hampir seperti tulisan India, tulisan Sanskrit menggunakan huruf-huruf contohnya seperti tulisan Palawa, contohnya seperti tulisan uh, Gavya, contoh seperti tulisan Bulu Rencong, ya contoh seperti tulisan apa uh, ni, Lentara dan banyak lagi tulisan-tulisan ya, orang orang Melayu ini. Tetapi ulama-ulama dulu dia tak mahu tulisan-tulisan yang ada kaitan dengan dengan apa dengan peradaban India dan ataupun yang dengan Sanskrit ini dijadikan sebagai ciri dan kepada bangsa ini. Asalnya mereka ambil huruf-huruf Arab, dan ambil huruf-huruf Arab dijadikan sebagai ciri ya, kepada untuk dan dijadikan sebagai tulisan kepada orang Melayu. Dan proses mengambil huruf-huruf Arab Kan untuk dijadikan sebagai huruf-huruf bagi orang Melayu ini bukan mudah Bukan mudah satu kumpulan yang besar nih, untuk tinggalkan tulisan masing-masing Dan ambil huruf-huruf Arab menjadi huruf-huruf kan mereka Dan sampai apa yang ada sekarang ni yang kita panggil sebagai tulisan Jawi Asal itu bukan itu bukan Islam Melayu bukan ada tulisan Jawi Melayu menggunakan tulisan-tulisan tulisan lain Gurung-gurung ni ada yang bulan-bulan, ada yang letak-letak Tapi bukan tulisan jawi, kan? Tulisan jawi ni adalah merupakan usaha ulama' dulu untuk menambahkan imej kepada contohnya bangsa Dan jadi diambil gurung-gurung Arab Tetapi berlaku satu masalah, sebab apa? Sebab ada sesetengah perkataan tidak boleh dihubungikan dengan gurung-gurung Arab Contohnya seperti pahlawan Yang dalam bahasa Arab tidak ada dia dalam bahasa Arab ada fah Kan ada? Ada fah Jadi apa yang ulama dulu buat? Kan. Ulama dulu cipta satu huruf nama dia fah Asal tak ada kan asal dia tidak ada fah Yang ada fah Fah lawan boleh, tapi fah lawan tak boleh Bahasa Arab tak boleh sebut fah Sebab tu sampai sekarang orang Arab tak boleh sebut huruf p, Kan bila dia, dia sebut uh, taxi dia akan sebut pepsi Dia tak boleh sebut pepsi Sebab dia tak ada huruf P Dia tidak ada huruf fah Ulama Melayu dulu apabila dia lihat kekurangan yang ada kan, kepada huruf-huruf Arab yang dibandingkan dengan pertuturan kita dia tak mengalah tapi sebaliknya dia cipta satu huruf baru iaitu huruf Pa dan huruf Pa kan ada bukan satu huruf yang dicipta oleh orang Melayu untuk memenuhi keperluan orang Melayu huruf Pa jadi kita pun boleh sebut pahlawan dan sebagainya dia jadikan titik Pa dia tambah jadi titik-titik jadi huruf B, huruf Pah juga seperti huruf ga ya. orang lain bertutur banyak menggunakan huruf ji ataupun ga gagah, gunung, gentar, gempur kan dan dalam bahasa Arab ada huruf ga dan dalam bahasa tak ada huruf ga jadi orang Melayu itu mengambil kan dan mencipta satu huruf dan kalau ikut dia punya teori dia ambil huruf huruf jim dicantumkan dengan huruf kaf ya, dan dengan huruf kaf dia ambil titik jim diletak dekat jadi huruf jadi ya, Itu kalau ikut teori Sebab ada sesetengah haram Sesetengah haram ni apabila berjumpa dengan huruf J Dia akan tukar Apabila J kepada GAH ya, Contohnya macam haram besar Haram besar dia tak boleh sebut J Dia sebut GAH ya, Jadi titik Q itu Dia ambil oleh orang lain dulu Dia letak pada KAH nah, Jadi huruf KAH bertitik Itu jadi huruf, huruf GAH ya, Sama juga seperti huruf NYA Sama juga seperti huruf CHA Kan semua sekali sebenarnya ada lima atau huruf. Kan huruf ufi itu baru. Kan tapi dulu ada lima huruf, pada tambah huruf V jadi baru. Jadi mana And, yang dulu? Kan orang Melayu yang boleh menggunakan tulisan-tulisan yang yang bangsa seperti ni, antara Kaviak, Ulu Rencong, dan tulisan apa lagi tulisan uh, apa ni? macam-macam lagi tulisan tu. Ditukar semua sekali tu kepada tulisan Jawi. Dan menjadi ciri yang kepada bangsa kita ni Iaitulah penulisan yang dipanggil sebagai penulisan Jawi ni, Yang berasal daripada burung-burung Arab eh, Yang berasal daripada burung-burung Arab Jadi menjadi ciri kepada bangsa ni Betul-betul menggunakan bahasa Melayu kan, Yang merupakan bahasa yang diambil banyak kata-kata Arab Ada sekarang pengajian kata ada beribu-ribu kata bahasa Arab dalam bahasa Melayu Kemudian ditambah lagi dengan penulisan-penulisan Arab yang dihadirkan sebagai tulisan kepada rumpun ini dibuang hampir semua tulisan-tulisan dia yang yang asal kemudian dari satu sudut yang lain apabila kita melihat contohnya macam perjuangan ulama-ulama dulu ya, perjuangan ulama selain daripada bangsa Arab yang memiliki ribuan ulama bangsa Melayu juga memiliki ribuan ulama eh, ya, kalau sekarang ini kita melihat sejarah yang kalau dulu sampai oleh Ustaz Wan Sohid kalau tak silap dia boleh menyenaraikan generasi ulama di setiap generasi itu ada berpuluh-puluh ulama. Generasi kedua, generasi ketiga, generasi keempat, kelima dan seterusnya. Ya. Yeah. Dan sebenarnya lebih ramai daripada itu yang tidak tersenara. Jadi ulama-ulama di Nusantara ada adalah merupakan suatu yang memang tak boleh siapa-siapa pun nampi. Ya. Tak, tak ada siapa-siapa boleh nampi. Maknanya ulama itu dia wujud daripada satu zaman ke satu zaman. Daripada satu generasi ke satu generasi. Dan ulama-ulama ini menulis Dan ulama-ulama ini menulis Manuskrip-manuskrip penulisan ulama dah ada sejak daripada belasan kurun Dan kurun-kurun belah kurun ke-14, kurun ke-15 Mereka dah mula menulis tentang ilmu-ilmu Islam Dan ada berapa banyak sebenarnya hasil tanya penulisan ulama-ulama Melayu -ulama Kalau sekiranya kita pergi ke perpustakaan negara di perpustakaan negara sahaja ada 5,000 naskah dan tulisan ulama-ulama Melayu berkenaan tentang ilmu-ilmu Islam dan itu di perpustakaan negara saja kalau sekiranya kita pergi ke tempat lain dan saya pernah pergi ke Belanda pergi ke Universiti Leiden pergi ke perpustakaan di Universiti di Leiden bila saya masuk ke perpustakaan tersebut saya cari katalog dan untuk melihat berapa banyak manuskrip Melayu yang tersimpan di Leiden dia kumpulkan dalam kitab berjilid-jilid tebal kan? dan setiap kitab tu disenaraikan satu buku surat tu berbaris-baris nama-nama kitab Atau nama-nama tulisan orang-orang Melayu dalam bahasa Melayu, dalam tulisan Jawi dan jilid tu bukan satu berjilid-jilid ada empat ataupun lima ataupun enam jilid kan? yang menyenaraikan manuskrip-manuskrip tulisan ulama-ulama Melayu dalam bahasa Melayu dalam bahasa Jawi yang tersimpan di universiti Medan. Macam mana boleh sampai sana sebab penjajah apabila datang dia akan angkut manuskrip Melayu ni bawa ke negara dia. Kan di ya, Portugis dia tak angkut manuskrip, Portugis dia angkut meriam-meriam. Belanda dia angkut manuskrip, bila Inggeris Inggeris pun angkut manuskrip. Sebab tu manuskrip kita ni, manuskrip tulisan ulama ni banyak dekat London dan banyak dekat London. Ada juga sebahagian kan? PBB ada sebahagian dekat Afrika ada sebahagian dekat kan, kan? Vatican City yang banyak lagi dan daripada situ kita melihat satu khazanah ilmu yang telah dikembangkan oleh ulama-ulama dulu dan ini sebenarnya adalah merupakan salah satu sebab kenapa kan bangsa ini boleh digelar sebagai bangsa Islam dan disebabkan kerana ulama yang begitu kan? dan, dan tulisan Islam yang begitu banyak Salah satu daripada karya ulama dulu adalah apa yang kita panggil sebagai undang-undang Melaka -undang dan juga undang-undang laut Melaka. Undang-undang Melaka dan juga undang-undang laut Melaka adalah merupakan satu tulisan berkenaan tentang undang-undang yang digunakan pakai di darat dan yang digunakan pakai di laut. Dan ia ditulis pada kurun yang ke-15. Dan undang-undang itu adalah merupakan sesuatu yang menunjukkan tingginya kepahaman orang Melayu untuk terhadap Islam. Ini cerita kurun ke-15. Kenapa saya kata begitu? Pertamanya, orang Melayu berjaya menghasilkan satu kitab undang-undang bertulis ketika Eropah belum ada lagi undang-undang bertulis. Eropah masa tak ada undang-undang bertulis. Eropah cuma menggunakan undang-undang adat. Eh? Maknanya hukum terletak pada hakim. Hakim akan melukung hukum di dibicara. Tetapi, pada masa itu kita sudah ada undang-undang tulis sejak daripada kurun yang ke-15 dan apabila kita meneliti kan kitab tersebut ataupun manuskrip tersebut kita akan mendapati bahawa istilah yang digunakan oleh ulama yang menulis undang-undang tersebut kan, adalah merupakan istilah-istilah yang menunjukkan kefahaman yang cukup dalam tentang Islam dan tentang hukum Islam di antaranya sebagai contoh bila kita tengok perkataan zina digunakan dalam undang-undang Melaka dan juga undang-undang laut Melaka Zina adalah merupakan satu istilah pekah ya, Zina adalah merupakan satu istilah pekah yang takkan digunakan oleh orang yang tak faham pekah Sebab itu kalau sekiranya kita melihat dalam perbendaharaan, perkataan Melayu apabila kita nak merujuk kepada satu persetubuhan Arab kalau sekiranya kita ambil perkataan Melayu kita akan guna bukan perkataan Zina kita ada lebih mungkin persetubuhan. orang Melayu menggunakan perkataan bermuka. Dan bermuka merujukkan kepada satu perbuatan jahat menyetubuh perempuan tanpa dan tanpa nikah. Kita juga mungkin menggunakan perkataan bogol. Itu adalah perkataan Melayu. Tapi kenapa guna perkataan Arab? Dan kemudian perkataan Arab yang dipilih itu pun bukan satu perkataan biasa. Contohnya ya, masa Arab yang merujuk kan, yang merujuk kepada perbuatan bersetubuh ni ada banyak sebenarnya contohnya seperti dia boleh ambil perkataan Arab contohnya seperti Al-Watu Watu kan Watu ni adalah bersetubuh dia boleh juga ambil perkataan Wiltok Wiltok ni juga dalam bahasa Arab termasuk bersetubuh dia boleh ambil perkataan Mu'asyarah Mu'asyarah juga dalam bahasa Arab merujuk kepada bersetubuh dia boleh ambil contoh macam perkataan musahakah musahakul juga kata apa sihak juga dalam bahasa Arab merujuk kepada peristuhan tetapi kenapa dia guna zina? sebab zina adalah merupakan satu perkataan undang-undang yang, -undang yang dipahami maknanya kalau sekiranya kita merujuk kepada bahasa undang-undang Islam bahasa fikah Islam dia tak akan guna perkataan-perkataan Arab yang lain selain daripada zina untuk merujuk kepada peristuhan Arab yang dilakukan oleh seorang lelaki dan seorang perempuan tanpa ikatan nikah dia akan menggunakan kata zina jadi maknanya ulama-ulama Melayu -ulama dulu ketika menulis kitab undang-undang ni dia menulis dan juga memilih perkataan yang cukup tepat untuk menggambarkan jenayah tersebut menunjukkan bahawa dia faham orang Islam dan dia faham fit Islam jadi itu kan adalah bukan suatu yang terbukti dalam dalam sejarah dan maknanya ramai yang ulama dia dan ramai banyaknya banyak yang menulis Kemudian perkataan yang digunakan juga menunjukkan kefahaman yang terhadap Islam yang begitu begitu tinggi. Kemudian kalau sekiranya kita tidak melihat juga dari sudut yang lain dari segi ya. pendakwah. ya, yang berdakwa di alam Melayu ni daripada kalangan orang Melayu sendiri sebenarnya begitu banyak juga. Ya, khusus sudah wah di kalau sekiranya kita melihat orang Arab berdakwa. Dan orang Melayu juga berdakwa. Ya. Kalau sekiranya kita pergi ke sebelah Afrika, saya pergi ke Afrika Selatan, cuma pergi dekat Cape Town. Orang Cape Town, saya baru ini saya pergi haji, saya jumpa dengan seorang yang berasal dalam Cape Town. Pada masa haji itu, saya bersama dengan dia. Dan dia menyebut, dan dia menyebut di antara jasa orang Melayu kepada orang Afrika Selatan, terutamanya di Cape Town adalah kerana orang Melayu berjaya mengislamkan orang-orang Afrika Selatan. Okay. Jadi yang ini adalah merupakan suatu orang kata suatu pandangan umum orang-orang Afrika Selatan terhadap Melayu. Jadi maknanya punya jauh orang Melayu belum merantau untuk untuk berdakwah. Kalau sebenarnya kita berita kereta orang rantau ni pun, eh dah kena ni kalau sebenarnya kita melihat satu kata kerja yang ditulis oleh uh, Yahya Bapakar. bakar eh, Yahya Bapakar dia seorang sejarawan. Dia seorang sejarawan yang benceng duduk di, di bangki. Dia ada tulis kata sejarah kemasukan Islam ke Melaka. Kemudian dia menceritakan berkenaan tentang penyebaran Islam kan, yang berlaku di seluruh Nusantara ni. Kan, di mana orang-orang Melayu kan, berhijrah kan, daripada Melaka, pergi sampai ke Brunei, pergi sampai ke Filipina, pergi ke seluruh pantai barat di sebelah sini. Kemudian orang Melayu juga pergi ke sebelah Majapahit, pergi ke sebelah Kerajaan Jawa, pergi ke sebelah uh, Banten, Surabaya, pergi ke sebelah Kerajaan Pacam kan? Dan akhirnya mereka membentuk orang-orang islami -orang Islam di persekitarannya. Dan semua itu hasil daripada usaha dakwah yang dilakukan.